Oke guys, saatnya kita menyaksikan interview kemenangan dari tim Famous ya guys ya. Saya penasaran kenapa tadi soundnya dari Romer menjadi jungler pakai Fanny lagi dan mengerikan main guys ya. Langsung aja kita lihat interview dari tim Famous. Let's go. Tapi apa jadi game kedua tu? Game kedua tu sebab Isham dengan Walot minta combo rank dorang. Combo rank? Tahu. Combo rank. Dorang ni masih epic ke? Sebab biasanya kita nampak combo ni dekat FP, dekat sistem. Sebab betul, kita tengok face cam tadi kan. Masa Johnson di lock, Coach Pak punya muka. Macam tak boleh percaya. Korang ni buat tak minta, tak minta izin eh? Minta. Minta, minta. Sure. Minta. Minta eh, minta. Minta, minta, minta. Macam tak percaya je. So untuk Johnson Karita jangan pernah guna eh. Sebab Isham dengan Warlord guna pun tak ada guna. Jadi korang jangan guna. Kalau Zon dengan Warlord tak boleh bawa menang, korang dekat rumah tu, dekat sistem tu, janganlah. Jangan cuba-cuba, betul? Betul. Alright, maybe kita bagi cepat pula. Cepat? Cepat pula, sorry, sorry, sorry. Kita bagi dekat Warlord. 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 Kenapa okay. Kenapa combo korang dekat rank tak jadi dekat MPL? Sebab... susah draftnya. Korang minta, korang cakap susah. Kalau di rank, kita mainnya di AP. Ini MPL. So, moral of the story, memang tak boleh lah. Tak boleh. Adakah kita boleh nampak pick pelik-pelik lagi macam ni dekat playoff? Kalau pelik-pelik mungkin ada. Mungkin ada? Weh, risau ni. Entahlah. Boleh tak tease sikit? Macam, apa ya? Cici mid lah. Cici mid, Bennett mid. Mantap. I suka, I suka. We stay tuned for that. Okay, guys. Semua orang dekat MPSG ni, kita tengok perlawanan yang menarik. Interesting. Siapa MVP? Son. Mari kita tengok MVP perlawanan ini. In 3, 2, 1. MVP jatuh kepada Zorn. Zorn. Sonnya terjual. Daripada I host MPL season 11, I tak pernah nampak CP main Fanny macam tu. I rasa kita boleh gantilah. Gila lagi pun Fanny. Sebab itulah saya selalu pasang dengan CP. Nah, kalau nak menuntut ilmu, boleh. Tapi CP tak tanya tu. Okay, Zon. Last time kita nampak Zon main Fanny, musim 7. Tu pun Fanny roh. Kenapa tiba-tiba tadi macam nak main jungle je? Itu kena tanya idea diorang lah. Siapa, saya rasa kawan-kawan saya yang support. Siapa yang bagi idea? Siapa eh? Babzi, Babzi. Habis dah. Coach, kenapa bagi Zor? Okey. Saya nak buat satu disclaimer lah kat sini. Okey. Okey. Tolong eh. Yang draft Coach Pau tau. Bukan saya eh. So kalau nak marah-marah Coach Pau. Okey, Coach Pau. Coach Pau, can we please have you here? Coach. A lot of people are asking that you should also say something. Coach, first of all, my question is why did you swap Chibi out? Is he not good anymore? Huh? Yeah, he's not good. No. He's not good? No. Come on, coach. Be honest. Bakit? Why? Idea. Coach Babs. Not mine. Babs. Okay, coach. Do you think Zorn can play jungle next time? Let's say lah. Because you guys don't have any sub for jungle. You guys only have sub for XP. So what if one day Chibi is sick? Will you let Zorn play jungle? What if grand finals he's sick? Will maybe. Zorn play? Maybe. Jago. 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 Money. All right. Can we please pass it to Nets? Nets. Semut. Nets. Happy. Happy? Happy. Happy. Ha, happy ya? Happy, happy. Happy. Okay, okay. Ni last match. So selepas play selepas regular season ada cuti ke? Ada. Ada. Adalah. Kau nak borak, tengah tanya je. Memang ada. Okay, tengah tanya siapa? Cuti tu you balik kampung ke? Tak. Pergi healing. Healing. Healing Terengganu. Wah, wow, pergi Terengganu, pergi beach lah. Healing, santai. Ya, santai. You tak rindu girlfriend ke? Tak tahu, kering-kering bunga. Oh. Siapa? Sorry. Nets. Janganlah marah. Hanya soalan je, Nets. Sorry. Okay, apa Nets nak cakap kepada sponsor? Tolong eh, jangan carut. Behave eh. Apa Nets nak cakap kepada sponsor, semua orang yang datang, sokong Bamos? Terima kasih untuk sponsor Bamos, Kopi Saigon, Critical, Alha Alpa, KPRJ, and bos-bos-bos, Bos Horus, Bos Anan, Bos Aba, Bos Kupos, bos-bos-bos-bos, Bos Abamos! Let's go! Terima kasih.
depan. Team Ray. Thank you. Okay, jumpa korang dekat play. Shout out Chibi. Ah, Chibi. Cina cakap. Hello. Ah, hello. Test. Tak, saya tengok tadi. Saya kan kat luar. Tengok, Team Ray record view untuk apa sebenarnya? Untuk orang kalah ke? Taklah, gurau. Itu sahaja. No last words kepada fans? Last word suruh diorang datang JB tengok. Tak, dia tak suruh diorang datang ke JB. Okey, lepas saya semut cakap eh. Semut? Okey, boleh. Semut cakap ke ni? Kan aku cakap ni? Okey, semut. Diorang ni memang bagi je mic ke siapa-siapa. Orang tu tak ready pun. Cakap apa? Suruh diorang datang tengok Bahamas di MPL dekat JB. Okey. Cakap apa tu? Okey, kepada semua fans MPLMY, jumpa korang dekat Johor playoff nanti. Sokong korang. Sokong kita orang. Alright, terima kasih kepada Bahamas guys. A round of applause. Okay, thank you. You guys may now go celebrate your victory. Oh, berpeluh, Ros. Duduk sebelah net ni memang agak risaulah kan, kadang-kadang yang keluar dari mulut. Tapi guys, untuk semua orang, you guys can vote for your favorite player by scanning the QR code. Ataupun kalau korang dekat rumah boleh klik link. Okay, segitu aja interview kemenangan dari tim Famous ya guys ya. Selamat sekali lagi. Jangan lupa guys, bantu like, comment, share dan subscribe. Sampai jumpa. Dadah guys.